Oh, ini first time ni ada cameraman rasa macam Insta famous lah. Banyak kat tadi. A lot can happen in a day. Put a man on the moon. You can take a life away. Sebab kalau kira sebelum raya itu siap dah, tapi sebab PKP apa itu ni jadi gila habis lah. Kunci dibuat di besut cun lah. Give birth to a new. Okay. Ni ready made ke ni? Ni ready made. Hot promo tu tak ada. Tak ada sign. Ni hot ada. Your sign ni available. Ni apa beza dengan hak tu? Hak gantung ni? Kain kan? Macam okay, gini. Hak gantung ni dia mostly kita buat sampel untuk orang customer. Macam kita buat lebih orang nak customer kat. Macam okay, saya nak design PT ni boleh tengok. Boleh tengok sampel ni lah gitu. Sebab kita sekarang ni ada dua range lah. Hak ready made dengan custom order. Ni dia apa? Potongan dia gana ni? Kita buat motor slim straight. Slim straight. Sebab tak kecil sangat tak besar lah. Oh ni 30. Pak ni sama dengan tu lah. Tak. Ni kain selvi. Tapi ni kain selvi. Jadi situ pun. Apa beza dia? Beza dia kasar. Itu dari segi kualiti kain lah. Selvi premium lah sikit. Daripada warna selvi. Biasa dia lima kak. Kalau selvi ni je start. Starting dia orang ada 500 gitu, ada 500 above lah ke atas. Ni 500 ni? Kat hot ni, kalau hot ready made kita buat 38. Kalau custom baru 400.5. Oh. Di biasa size kita pakai ikut ML betul-betul manual lah. Terus tu size. Contoh aja kalau tag 28 pun ukuran manual pinggir pun 28 pun. Gitu. Cetera. Kecil sini, besar sini. Ada hok kecil sini, besar sini. Tapi kain ni kegagalan ni sebab terpaksa lembut lah. Sebagainya. Kalau merah ni ni, kalau kita tak sahaja. Untuk awal-awal ni memang kita tak sahaja masuk. Terus pakai. Dia pakai dulu. Dia lama-lama dia macam break ni juga lah. Dia macam kalau lama kau ikut body lah sikit. Tapi kalau tengok cutting, cutting tu kena ada. Kalau pinggir tu memang tak pakai. Cutting ni saya suka dan somen. Dia tak besar, dia tak slim sangat. Tak kecil sangat, tak besar sangat. Ni tu ni. Cantik oh. Cantik. Warna okey. Wah, warna dia cantik. Tapi kalau basuh je dia shrink lah. Tengok kain kot. Contoh kain ni, shrink banyak kot. Kalau buat ni? Oh tu sikit lah, dalam 2-3% gitu lah. Tapi akan efek dia kot lah. Oh ketak lah ni. Haa, ketak dia buat sikit. Kena exercise lah kan. Sebab tu tak sahaja basuh lagi. Haa, dia pakai dulu. Oh ni 29 aku tak boleh kan? Kalau 30 setahun tu, 30 setahun ni lah. All your dreams coming true. Shows you what a day can do. Kalau kain ni, apa yang tak nak? Apa? Dia lebih luar dari cakup grey lah. Tak bukan tak beli luar jadi. Jadi kau buluk. Kain sama? Kain lain. Kain lain, tapi kain sama? Kain sama, design sama. Lepas tu orang ni pun sering persentase dengan kain ni pun banyak juga. Dia macam sebab dia lembut, pakai lembut. No, kalau basuh tu pakai sering banyak. Sebab dia kalau roda ni dia malik pakar dulu kan, dia bayar buka. Kalau macam pakar tu bakar basah, dia basah-basah. Sebenarnya tak cuba buat sesuai kalau sweating sebenarnya.
Apa dia cepat jadi dia? Ya? Dia sebenarnya dia ada seringkih dia. Macam kalau setengah kan macam libah je pun beli masa beli tu 32 lama nak bakar. Dia ada 31 jadi dia jadi kecut dia ada. Sebab tu sampai nak rinta color dia tu lah nak rinta color dia tu. Nampak tu beres cuma kita lah rasa tak ada kuara. Kalau kati tu cuma main dah habis bakar. Macam sebelum ni pun kita tak upload ke Instagram Facebook kita lah. Setiap kali ada produk kita upload. Kalau habis kita buat akas bijak sebab takut macam kebanyakan kita buat tu nak kata limited tu tak juga, tapi kita tak buat lepas tu kebanyakan kalau seluar buat ni. Maksudnya macam edition ni dia kalau habis, habis lah kain tu. Okay, kalau nak kena potong. Okay. Weh, tapi dia sini apa hati ya? Kain okey. Kain okey. Kualiti dia. Lepas tu, ni butterfly. Ni kalau libas butterfly ni, apa rasa? Dua puluh. Oh, ni suara aja ni. The strawberry feels forever. All the young dudes Lucy in the sky with diamonds, black and blue. Hi guys. Hi guys. You didn't know me in the morning. It shows you what a day can do. Okay, kita selesai dapat sepasang. Nanti kita review pula apa pasal seluar ni. Macam mana pakai seluar ni? Best ke tak best? Special ke tak special? Jadi masa try tadi memang special lah. Kain pun cantik, color pun cantik. Harga pun reasonable, dapat diskaun banyak tadi. So, dah. Bye. It shows you what a day can do.